Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin inna syaitana lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya iblis dan syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Kita akan teruskan penjelasan tentang talbis iblis bab yang ke-8, bahagian talbisul iblis fi qiraatil Quran, muka surat 189. Pada siri yang lepas kita telah sampaikan contoh-contoh talbis terhadap pembaca Al-Quran. Satu perkara yang perlu difahami dalam agama kita, sesungguhnya bacaan selain azan dalam agama tidak diperintahkan kita untuk mengumandangkannya dengan suara yang kuat. Itu satu hal yang perlu diingati. Apa yang Islam syariatkan untuk ditinggikan atau diangkat suara, yakni hanyalah azan. Adapun selain daripada itu, tiada nas yang menyuruh kita menguatkan suara sehingga mengganggu orang lain. Bahkan perbuatan itu dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi keselesaan, ketenangan dan ketentraman orang lain mesti dipelihara, melainkan jika ada pengecualian tertentu yang ditetapkan oleh syarak. Lagi satu, walaupun bacaan Al-Quran dan zikir itu amalan yang baik, yang syar'i, yang dituntut oleh syarak, namun kita tidak boleh memaksa orang lain mendengar bacaan kita. Saya ulangi, walaupun bacaan Al-Quran dan zikir itu amat baik, ia suruhan agama, namun kita tidak boleh memaksa orang lain mendengar bacaan kita. Ada faham? Faham ada? Baca Quran disuruh, zikir disuruh, tapi jangan paksa orang lain mendengarnya. Sebab mungkin orang lain itu ingin membacanya sendiri, mungkin
atau ingin membacanya pada waktu yang lain dan tidak pada masa itu, masa kita baca dia ingin rehat, atau mungkin dia sedang sakit, atau mungkin sedang ada anak kecil yang sedang tidur, atau mereka yang mungkin tidak difardukan, tidak diwajibkan untuk membacanya. Bahkan mungkin ada di sekeliling tempat kita membaca dengan kuat tadi orang bukan Islam yang mungkin masa terganggu karenanya. Ramai orang bukan Islam mungkin keliru apabila kita tidak cermat dalam memahami perkara ini. Yakni umat Islam seolah-olah punya hak untuk bersuara kuat dalam semua hal dan tidak mengambil kira, mempedulikan keselesaan, ketenangan, ketentraman orang lain. Walhal, lagi sekali, walhal, yang dianjur, yang disyariatkan untuk dilaungkan dengan sekuat-kuatnya. Kalau perlu pasanglah loudspeaker 10 ke seluruh arah penjuru, utara, selatan, timur, barat, kanan, kiri. Kalau perlu mic itu diarahkan ke atas, bertembus ke langit lah. Hanya azan. Jika azan kuat, kemudian ada orang merasa terganggu, lalu suruh kita memperlahankan, jangan layan. Sebab ini saja, makin kuat makin bagus. Tetapi selain azan, termasuklah ini musrah ini. Katalah Darul Taklim pasanglah punya speaker di luar sana, menghadap ke apa sana tu? Arab, ke Arafah. Lalu letaklah ke depan pintu menghadap ke apa bawah ni. Pap. Pup, udah pup. Saya pun cakap kalau Rasulullah. Lalu dia marah. Kamu ni ganggu saya kan? Kita tak boleh kata, kau jangan ya, bab agama jangan larang. Kau jangan menghalang saya untuk, tak boleh. Justru kita yang wajib melayan permintaan mereka. Sebab apa? Hanya azan yang boleh dilakukan dengan kuat. Yang lain bila mengganggu, ya kita kena layan. Ini prinsip. Ya. Jadi pergi umrah, kita melaungkan datang kita tu. Melaungkan? Labaik. Labaik hanya dikuatkan, disuarkan, tidak perlu dijerit-jeritkan. Nabi hanya melatalaffuz dipanggil. Tempat nyatakan niat yang ditalafuzkan, kan itu bab solat hari itu hari. Talaffuz tu mana dilafaz. Yani hanya haji. Nabi kata labbaik Allahumma umrah. Kemudian labbaik Allahumma labbaik. Tidak perlu menjerit-jerit. Satu. Yang keduanya, ketika orang baca talbiyah, semuanya baca talbiyah. Dan tidak ada bacaan yang lebih utama daripada talbiyah bagi orang yang sedang ihram. Jadi tidak ada siapa yang terganggu. Berbeza dengan baca Al-Quran di masjid dengan kuat. Tidak semua baca Al-Quran. Ada orang sedang solat, gamanya nanti saya tunjukkan hadisnya. Atau mungkin orang yang sedang apa ke, wirid ke, sedang tidur ke. Maksud saya yang rumah sebelahnya. Ya. Sebenarnya Rasul SAW ini termasuk talbis tadi, menguatkan hingga was-was. Saya ingin tambahkan penjelasan ini supaya jelas betul. Sebenarnya Nabi SAW sendiri telah melarang
Nabi sendiri telah melarang sahabatnya menguatkan suara, mengeraskan bacaan Al-Qurannya dalam masjid sehingga mengganggu jamaah yang lain. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, contohnya Abu Sa'id Al-Khudri, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Imam Abu Daud dapat hadis daripada Hasan bin Ali. Hasan bin Ali dapat daripada Abdul Razak. Abdul Razak dapat hadis daripada Ma'mar. Ma'mar terima daripada Ismail bin Umayyah. Ismail bin Umayyah dapat daripada Abi Salamah. Abi Salamah terima hadis ini pada Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri terima hadis dari Rasulullah sebagai sahabat. Dia berkata, i'takafa Rasul sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang beriktikaf di dalam masjid. Fasami'ahum yajharuna bil qiraah. Nabi dengar mereka yang iktikaf dalam masjid ini yajharuna bil qiraah, sedang membaca bacaan dengan suara kuat. Ini itikaf, ini itikaf, ini. Termasuklah Nabi pun itikaf, yang itikaf ada yang sedang solat, ada sedang zikir. Nabi mendengar ada seorang sahabat itu membaca Al-Quran hingga suaranya didengar oleh sahabat yang lain. Fakashafas satra. Fakashafas sitra. Lalu Nabi pun membuka membuka lah. Langsir itu buka ke selak? Selak. Menyelak as-sitr. Itu untuk langsir yang tu Nabi tutup tu ya. Langsir ya. Bidai. Tirai. Oh, tirai. Nabi selak tirai. Sitrun tu tirai. Untuk menutup tu. Kalau sitru nampak, kalau sitrun tutup. Saya pun tak faham itu. Sitrun tu tirai, sitru malah nampak. Tak faham. Lalu apa yang Nabi katakan ketika Nabi merasa terganggu sebab ada suara sahabat baca Al-Quran yang suaranya didengar oleh Nabi, didengar oleh yang lain, didengar di masjid ni, yang semuanya sedang beribadah iktikaf bulan Ramadan. Nabi bersabda, ala inna kullakum munajin rabbah. Ketahuilah wahai saudaraku, sesungguhnya tiap-tiap seorang daripada kamu sedang bermunajat dengan Tuhannya. Dia sedang bermunajat, dia sedang bermunajat, dia sedang bermunajat, dia sedang bermunajat. Semua ni sedang bermunajat dengan Tuhannya. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha. Janganlah sekali-kali sebagian kamu menyakiti sebagian yang lain. Masya Allah bahasa Nabi. Nabi tegur pada yang membaca Quran dengan agak kuat mengganggu yang lain tadi. Nabi kata itu sudah idza. Idza itu sesuatu yang buatan yang menyakiti atau mengganggu. Tak boleh. Wala yarfa' ba'dukum 'ala ba'din fi qira'ah. Janganlah seseorang kamu menguatkan, mengeraskan, meninggikan suaranya atas sebagian yang lain fil qira'ah dalam bacaan. Au qala fi shalah atau semasa salat. Artinya memadailah didengar sendiri. Coba ya, di masjid semuanya sedang beribadah. Yang ini gini. Itu Nabi sendiri larang. Dan Nabi anggap itu sebagai idza. Idza yakni gangguan tadilah, mengganggu.
Dalam hadis ini Rasulullah SAW melarang mengangkat suara bacaan di masjid sehingga mengganggu mereka, orang lain yang sedang beribadah. Sebab itu tempoh hari saya nyatakan, bila ada orang sedang sembahyang, masih ada orang sedang sembahyang, mungkin karena masbuk, mungkin karena tak sempat langsung berjamaah, 10 orang datang ke masjid, sementara jamaah telah usai, dan 10 orang ini buat sembahyang jamaah sendirilah, bukan ada 2 imam sebab dia lambat. Imam dan jamaah yang sebelumnya yang dah habis yang baca wirid, dan bila tengok belakang tu ada orang sedang solat, jadi dia diperlahankanlah suara dia. Wirid dia kena diperlahankan. Tak boleh malah dikuatkan punya volume speaker. Yang kawan tu belakang sedang solat. Di sini sudah ada talbis. Pak imam dan makmum yang pertama tak boleh merasa salah kamu, kenapa kamu masbuk? Lain kali jangan masbuk. Nak baca kuat pun tak boleh. Lah, bukan itu. Di solat, dia lebih penting. Wirid bukannya wajib. Kita kuatkan pula, sehingga kawan yang belakang sedang solat terganggu. Lebih-lebih lagi yang bacaannya tak begitu lancar, tak begitu fasih. Hafalan surahnya tidak banyak. Mungkin baru nak sebut umpamanya Qul a'udzu birabbin nas, karena Pak Imam tadi sedang membaca serentak Qul huwallahu ahad, tukar Qul huwallahu. Tak pengaruh lah. Nak sujud Allahu Akbar, sepatutnya kerana Pak Imam sedang baca Alhamdulillah. Manalah mungkin terganggu. Tak boleh. Mana talbisnya? Menguatkan tu dah talbis. Sini sudah ada tipu daya iblis. Tidak dibenarkan. Mengganggu orang lain, menyakiti orang lain. Jika mereka berada dalam masjid yang memang mereka bersedia beribadah pun, tidak dibenarkan untuk diangkat suara bacaan sehingga mengganggu konsentrasi mereka. Tuh yang dalam hadis Nabi tadi. Mana mungkin untuk dikuatkan suara bacaan melalui pembesar suara sehingga mengganggu orang di luar masjid. Jadi kalau jamaah tanya saya umpamanya, apakah ada dalilnya pasang tape recorder setengah jam sebelum subuh, kuat-kuat di loudspeaker di menara masjid? Kalau jamaah tanya dalilnya ada atau tidak, tidak ada. Langsung tidak ada contoh daripada Rasulullah SAW. Apakah tidak boleh? Jika sekiranya tidak menimbulkan apa-apa gangguan kepada orang sekitarnya, tidak mengapa. Tetapi jika ia menimbulkan gangguan dan cukup tidak selesa, maka pihak AJK kena ambil berat. Sebab tidak ada lagi pula, bukan Pak Bella tu, tape recorder tu yang mana. Pak Bella pun sampai ini rupanya. Baru sedar selebih dah habis satu surah. Kuat pula tu. Okeylah, barangkali niat kita, ini kadang-kadang kita ni main niat aja dalil dia, tapi niat dia bagus. Niatnya bagus, nak mengingatkan, nak mengejutkan orang bangun awal supaya sedialah. Kan dalam Islam pun ada, bila subuh ada azan pertama, ada azan kedua. Yang ini kenapa kita tak buat? Subuh azannya 2 kali, satu azan sebelum masuk waktu. Kita masih boleh makan bagi orang yang tak berpuasa. Kemudian nanti bila masuk waktu subuh, azan lagi sekali. Ini sunnah yang kita mungkin tidak tegakkan, kita belum. Dan kalau nak buat pun, cuba nak dibudayakan, kena beritahu semua jamaah yang duduk situ. Kalau tidak,
membingungkan, mengelirukan. Ini alasan selalu. Jangan buat benda yang pelik-pelik, mengelirukan. Bukan pelik, benda betul. Kenapa terkeliru? Ya belum tahu. Ya, kalau memanglah seeloknya kena beritahu dahulu. Mungkin dalam 2-3 siri dalam kuliah maghribnya kan, Pak Imam kata begini tuan-tuan, nampaknya ada satu sunnah yang sepanjang hayat nanti kita tak pernah buat di masjid ini. Dan dalilnya cukup kuat. Jadi azan subuh ni rupanya 2 kali ikut sunnah Nabi. Waktu pagi, 1 sebelum masuk waktu, 1 sebagai menandakan dah masuk waktu. Tapi kalau kita esok pagi terus buat 2 kali, takut semua orang membingungkan. Jadi untuk supaya mengelak daripada kebingungan, apa kata kita hibah-hibahkan dahulu, jelaskan dahulu. Esok pula kemudian kebetulan hari Jumaat, khatib pula ingatkan. InsyaAllah selepas 3-4 kali beritahu, kemudian dia insyaAllah tidak jadi masalah. Dan itu lagi bagus. Dan itu ada dalil. Dan tak ada pun orang yang terganggu bila melaungkannya ya sebelum masuk waktu subuh. Artinya malam hari lah, ketika kita masih boleh makan sahur. Kalau nak tepatnya masa bila, saya tanya kepada ayam jantan. Apalah jauh sangat pada ayam jantan. Ya, ayam jantan berkokok. Orang yang seumur saya, setua saya semua tahulah. Yang muda-muda majamah tak tahu. Sebab ayam ni bila pagi-pagi, pukul 3 pagi, mana sepertiga malam yang terakhir lah, belum waktu subuh, ayam jantan ni akan berkokok. Dan Nabi pun bagi tahu, bila kamu dengar suara ayam jantan buat siyahuddiq. Siyahuddiq tu maknanya ayam jantan berkokok lah. Hendaklah kamu segera memohon kepada Allah kebaikan, kerana dia sedang melihat ra'at malaikah. Ayam sedang melihat malaikat. Dan itu biasanya sepertiga malam yang terakhir, waktu sahur lah, masih sejuk. Sini berkokok, bersaut sana ini. Kalau di kampung dahulu banyak, mungkin dalam 5 minit kemudian senyap. Setelah senyap mungkin dalam setengah jam ke 45 minit, barulah masuk waktu subuh, terbit fajar, terbit berkokok lagi lah. Ini kokok yang tu sebelum masuk ni. Dan dia pun sambil tidur tu ayam tu. Tak tahu, iya. Saya pernah suluh, masa di kampung dahulu saya suluh apa ayam tu, rumah sambil betul tidur balik. Oh, rupanya sedang tengok malaikat. Ingatkan kita masa itulah minta banyak-banyak kebaikan pada Allah. Dia sedang melihat malaikat. Sebaliknya, bila kamu mendengar anjing menyala, mohonlah perlindungan pada Allah, kerana dia sedang nampak syaitan. Kedua-dua ni mungkin kita jarang dengar. Ayam jantan tu bagus. Itu sahaja malam lah, tadi pukul 3. Tapi kalau dah pukul 9 pagi kokok, itu bukan nampak malaikat. Pukul 9 pagi pokok itu bukan nampak malaikat. Nampak si Tina dia. Bila nampak si Tina, kokok dia. Itulah waktu azan. Dan di sini nanti disebutkan dalam kitab ni. Jadi tidak ada, pertama tidak ada dalil. Apakah tidak boleh? Boleh dengan syarat tidak ada orang yang merasa terganggu. Tapi bayangkan jika sekiranya katakanlah ada rumah sebelah masjid itu 2-3 rumah yang dia terpaksa bekerja
baru balik kerja kan, karena baru balik pukul 3 ke apa, kemudian baru nak tidur, kemudian sudah sini wahab belum masuk waktu subuh. Tentu rasa terganggu. Atau mungkin seorang sedang sakit. Sebab yang disyariatkan untuk kita laungkan dengan kuat-kuat hanyalah azan. Inilah yang perlu kita fahami. Ulama besar zaman kini ya mas sekalian, punya nama besar, Saleh Ibn Uthaymin. Mungkin selalu dengar ni, Syekh Muhammad Saleh Ibn Uthaymin rahimahullah. Ketika mengulas hadis tadi, hadis yang saya bacakan tadi, yakni tentang melaungkan bacaan dengan kuat lah, yang Al-Quran yang kuat hingga mengganggu orang ni. Ketika beliau mendapat pertanyaan begini, ma hukmu istimali mukabbiris sauti fis salatil jahriyah? Tuan Syekh, apa pendapat Tuan Syekh hukum menggunakan mukabbirus saut? Mukabbirus saut itu maknanya pembesar suara. Mukabbir pembesar, saut suara. Ya, loudspeaker. Fi salatil jahriyah, pada sembahyang jahar. Maghrib, Isya, subuh. Wa ma ra'yu fadilatikum fi ma yaqru as-salat fil masjid alladhi fi mukabbirus saut? Wa taradul aradi mastamilu wa wadun nas yara tahrimahu. Dan apa pendapat Tuan Syekh tentang orang yang tidak menyukai sembahyang di masjid yang di situ ada pembesar suaranya? Bahkan sebagian lain mengharamkannya. Ada yang bertanya begitu kepada Saleh Ibn Uthaymin. Beliau menjawab, alladhi ara anna isti'mala mukabbiris saut asna as-salat. Sesungguhnya aku berpendapat bahwasanya menggunakan pengeras suara loudspeaker semasa solat jahar, tentunya solat jahar ya, bukan solat sir. Sebab kalau solat sir pakai speaker nanti tak sir lagi. Imam sembahyang zuhur pakai loudspeaker, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, belakang dengar semua. Jadi makmum pun, ketika makmum baru baca Maliki Yaumiddin, imam dah kata Ghairil maghdubi alaihim, kan tak mesti mengganggu kan. Namanya sir, makmum tak boleh dengar sir, bukan yang jahar. Menggunakan pengeras suara semasa solat in kana fi tashwish, apabila ia menimbulkan tashwish. Tashwish maknanya, bunyi pun boleh diagak terjemahan dia, tashwish. Bahasa Arab tashwish, terjemahan Melayunya menimbulkan gangguan lah, bunyi pun tashwish, mana boleh gangguan kan sini. Ala ahlil buyur awil masajid alladhi haulahu fa innahu manhiyun anhu. Bila ia menimbulkan gangguan kepada ahli-ahli rumah yang ada di sekeliling rumah masjid itu, atau yang ada di dalam masjid, berdasarkan hadis Nabi tadi, manhiyun anhu, dilarang. Ianya dilarang. Lama fihi min adhiyatil muslimin wa tasyi'alihim fi salatihim. Karena ia akan menimbulkan gangguan kepada orang muslim lain yang mungkin sedang solat, yang mungkin sedang zikir. Wa qad balaghani anabatul musallin fi masjid alladhi khawla masdamul mukabbirus saut rubama yu'minuna akhiratil masjid alladhi fi mukabbirus saut. Pengurut pengalaman Saleh Ibn Uthaymin, dia kata ada orang sembahyang di rumah, karena mendengar suara imam di masjid, dia pun makmum lah. Kan kesannya mesti sama ada melihat atau mendengar suara dia. Ya, apa artinya di masjid pun tak semua nampak Pak Imam. Sembahyang di masjid pun tak semuanya nampak Pak Imam. Sebab terlangkah tu yang sembahyang di laman-laman yang bila penuh tu. Jadi kalau itu pun boleh, kenapa saya tak boleh? Jadi akhirnya ada yang sembahyang kat rumah, dengar Pak Imam baca, ikutlah. Ada yang hingga peringkat begitu, walaupun ia tidak dibenarkan. Warubama yutabi'una huduna imamihim fa fi hadhi mikhalik salatil akhirin wa timan ummistimal mukabbir.
di dalam kitab Al-Muwatta yang dikarang oleh Imam Malik. Bermakna Shalih Ibn Utsaimin kesimpulannya tidak menyetujui, bahkan ia dilarang jika ia menimbulkan gangguan, tashwis, itu syarat dia. Ada tak bila kita sembahyang kata seorang jamaah sekalian, atau berdua atau bertiga, sembahyang fardu lah, tiba-tiba ada orang yang sekeliling kita, ramai orang berdiri kuat-kuat dengan speaker yang kuat di masjid, rasa kita terganggu atau biasa-biasa saja? Terganggu ya? Mesti terganggu. Kalau biasa-biasa saja memang tak tahulah. Mesti tak inilah. Apalagi solat pula taklah digalakkan pejam mata. Kita kena buka mata. Buka mata pula yang berdiri depan kita pula sambil menari-nari. Jadi kita pun dah nak pejam mata tak boleh, kena buka aja semua kena. Atau mungkin sedang khusuk tapi pelik-pelik bila dia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ada kan tu satu tarekat apa kan, Naqsabandiyah ke apa tu kan, yang beri dia pelik, ada yang tak bersuara, pasal nama hayati lah kau sampai kata saya apa yang pelik, semua senyap tiba yang sana, yang sebelah kata ini apa yang pelik, mesti terganggu. Di dalam kitab yang di Imam Malik dan kitabnya Al-Muwatta juzuk yang pertama, dan juga Syarah Az-Zarqani dalam kitab Babul Amal fil Qiraah, daripada Bayat Farah bin Amr radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal musalli yunaji, sesungguhnya orang yang sedang solat itu, orang solat itu sedang bermunajat. Apa makna munajat Melayu ya? Bermunajat lah. Oh, belum. Munajat daripada perkataan najwa. Najwa maknanya bisikan. So munajat maknanya bercakap-cakap dengan Allah dengan suara yang lembut, yang itu munajat. Semacam orang berbisik lah. Berbisik. Berbisik ni ialah suara kuat pun tidak, suara perlahan dalam hati pun tidak, namanya berbisik. Itu munajat. Sesungguhnya orang yang solat itu Nabi kata sedang berbisik, bermunajat pada Allah. Kharajalan wa hum yusallun wa qad alat aswatu bil qiraah. Tadi saya sebutkan Nabi pun keluar, ada yang solat, ada pula yang meninggikan suaranya dalam bacaan. Lalu Nabi bersabda, innal musalli yunaji rabbah falyanzur bima yunaji. Sesungguhnya orang yang solat itu sedang bermunajat dengan Tuhannya. Falyanzur bima yunaji bih. Hendaklah ia perhatikan betul, tumbuhkan betul, fokus betul kepada apa yang dia bisikkan dengan Tuhannya. Wala yajhar ba'duhum ala ba'din fil qiraah fil Quran. Jangan sekali-kali sebagian mereka mengeraskan, menguatkan, meninggikan suaranya dalam membaca Al-Quran. Dan banyak lagi dalam Muwatta ada raf'u sauti bilail filail, meninggikan suara dengan bacaan dalam sembahyang malam, pun kaitannya dengan ayat ini. Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah dalam kitabnya Al-Fatawa, beliau menyatakan laisa li ahadin ayajra bil qira'a bi hasudi ghairihi kal musallin. Tidak ada hak bagi seseorang untuk mengeraskan suara bacaannya sehingga menimbulkan gangguan kepada yang lainnya. Tiada hak, kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Laisa li ahadin, itu tiada hak bagi seorang untuk meninggikan suaranya. Man fa'ala ma yuwashu bi ala ahli masjid au fi'lu ma yufta ila dhalik muni'a minhu. Siapa yang melakukannya sehingga menimbulkan wiswasa pada orang lain, atau dalam masjid atau di luar masjid, muni'a lahu. Muni'a itu dilarang, ditegah. Dan banyak lagi yang senada dengannya, yang serupa dengannya, yakni tidak dibenarkan untuk mengadai. Sebab hakikatnya, sekarang apa kata pengarang buku ini?
ulama silam, termasuk ulama silam, mengingatkan hal ini, bahwa bacaan lain seperti di menara-menara masjid pada zamannya pun sudah ada, ini rupanya dilarang karena yang mengganggu orang ramai. Al-Hafiz Al-Jauzi, dari pengarang kitab ini, yang wafat pada tahun 597 Hijriah, pengarang kitab yang sedang kita pelajari ini wafat pada tahun 597 Hijriah. Belum lama kira belum lama lah tu. Pun menyatakan begitu. Saya bacakan yang lengkapnya ada dalam kitab Arabnya, mungkin terjemahan pun ada di situ. Kalau ada, kalau tidak ada, sebab tengok terjemahnya tidak semua diterjemahkan Wa min dzalika talhin fil adhan wa qad karihahu Malik bin Anas wa min ulama karahiyatan shadidah li'annahu yakhruju an maudhi ta'zim ila musawatil ghina'i wa minhu annahum yakhruduna adhan al-fajr bitadhkir wa tasbih wal maw'id yaj'aluna al-adhan wasatan. Fahtalitu wa qad karihal ulama kullama yudaf ila al-adhan wa qarana man yakumu bil-lail katsiran 'ala al-manarah faya'idhuhum wa yadhkuru wa minhum man yaqra'u suran min suwaril Qur'an bi sautin murtafi'in fayamnu an-nas min naumihim fayatu 'ala mujtahidin qira'atu makruh dzalika minal munkarat. Luar biasa nasihat beliau. Secara ringkas, ini kaitannya dengan azan. Ada yang azan di talhin, bab azan sudah lepas. Azan, melakukan azan dengan talhin. Talhin tadi yang itulah, yang dahulu kita pelajari, mendayu-dayu yang sehingga tak tentu pasal itulah. Ada kan azan yang mendayu-dayu, bukan main panjang. Hayya 'alas shalah tu lah tu tak tahu berapa. Yang kadang-kadang tak jelas pun. Itu talhin namanya. Malik bin Anas khasnya. Karihau karahiyatan syadidatan. Sangat tidak menyukainya. Hingga pikat membencinya. Bila hayyallahu bukan main panjang. Talhin tidak disukai. Tidak disukai. Jadi bukan malah jadi juara bila nafas panjang, kan? Kalau nyanyi mungkin jadi juara lah, kan? Atau nih, ada setengah pula yang yaqra'ul Quran, baca Al-Quran bukan pada waktu yang dibenarkan, karena ia mengganggu orang lain bisautin murtafi'in, dengan suara yang kuat sehingga mengganggu orang lain daripada tidurnya. Semua itu kullu dzalika minal munkarat. Tengok kata ulama ini yang hadir. Semua itu adalah perbuatan munkarat. Talbis iblis. Tengok, sekarang bayangkan ya mas sekalian. Ya. Selalu tertampil masjid besar, belum masuk waktu subuh tu, ada tu bacaan kuat. Itu yang saya katakan tadi. Tak kiralah waktu zuhur, waktu asar, waktu apa, waktu ini. Pertama tidak ada suruhan. Waktu subuh, waktu zuhur, waktu maghrib. Pertama tidak ada suruhan, tidak ada dalil yang menyuruh. Adakah ini bermakna tidak boleh? Ya, tidak bermakna begitu. InsyaAllah tidak menjadi masalah selagi tidak menimbulkan gangguan atau tidak ada orang yang merasa terganggu. Artinya, jika umpamanya ada seorang memberanikan diri, menyatakan keberatannya, mengadu keberatannya karena merasa terganggu karenanya, wajib kita layan, begitulah maksudnya. Sebab kalau tidak, coba ingat ya, 597 Hijriah yang lalu, berapa tahun ke sekarang? Sekarang 1436. Ya, dan lebih 500 lah. Masa itu pun Imam Az-Zahabi dah bagi tahu haram kalau membaca Quran dengan kuat. Walhal masa itu zaman belum ada loudspeaker, belum ada.
Tengok tu, pakai macam mana boleh mengganggu orang baca Quran, mawaiz ni mana menyampaikan mauizah, macam sarahan lah. Macam memberi sarahan atau baca Quran hingga mengganggu orang lain dan mengganggu orang lain. Suara apa yang dua? Masa tu speaker belum ada. Takkan kuat sangat orang tu baca Quran dalam ini. Apatah lagi sekarang. Tengok, ini ada larang ulama pada zaman ketika belum ada pemusnahan suara. Yang mengganggunya tidaklah setakat mana tentunya. Bagaimanalah jika mereka, ulama seperti mana Imam Az-Zahabi, Malik bin Anas, Syekhul Islam Ibn Taymiyah, bagaimanalah jika ulama ini kata melihat keadaan pembesar suara pada zaman sekarang agak-agak lah. Ya mungkin kadang karena biasa ya mungkin, atau mungkin ada orang sebenarnya merasa tak selesa. Rumah dekat surau dan selalu kuat suaranya selain azan dan terganggu. Mungkin dia tidak berani nak menyatakan keberatannya, takut dikatakan awak ni anti-Islam ke? Nak suara. Ini kadang biasa rasa, Kang, aku kata kalau saya tak cakap, saya ni sebenarnya sangat-sangat terganggu. Apatah lagi pula anak sakit, saya sendiri pun penat. Jadi nak rehat kejap pun tak boleh. Wah, belum tiba masa untuk onkan speaker. Tapi nak kata bila nanti saya cakap, dia ingat saya anti-Islam. Kan InsyaAllah kalau dah faham semua, tidak ada orang dituduh anti-Islam. Dia ada hak untuk menyatakan keberatannya. Dan pihak pengurusan masjid wajib melayannya. Tidak boleh dituduhnya, awak ini sepatutnya bertuah, duduk tepi masjid sentiasa dengar suara. Yalah, dengar suara azan bertuahlah. Tapi kalau hari-hari disuruh, tadi saya nyatakan, membaca Quran, membaca wirid, membaca zikir, amalan yang disuruh, yang disukai. Tapi jangan paksa orang lain mendengar bacaan kita. Inilah yang perlu bukankah itu seolah kita memaksa orang itu mesti mendengar bacaan kita, sedangkan dia terganggu. Ini yang difahami oleh ulama-ulama silam ni. Masa itu belum ada pengeras suara seperti sekarang. Sebab itu kita tak boleh umpamanya menggunakan dalil wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan apabila dibacakan kepada kamu Al-Quran, hendaklah diam dan dengar, supaya kamu dapat rahmat. Ayat itu kita ulas. Bila dengar dibacaan Quran, diam, dengar. Dengar. Lalu kita baca Quran kuat-kuat pakai speaker di tengah pasar malam, ketika orang sedang berbelanja. Tak boleh kita. Itu orang sedang makan begitu saja di sini, Yasin wal Quran, dan apabila dibacakan Quran senyap. Yang tak boleh bukan membaca Qurannya, yang tak boleh anda paksa orang lain membaca bacaan Quran anda. Sehingga orang yang sedang makan tadi, mungkin yang belajar, yang belum faham sangat, serba salah. Aku tak nak dengar Quran kata kalau dibaca Quran wajib diam dan dengar. Tapi kalau aku nak diam dan dengar, aku ni sedang berbincang ni, kenapa dibaca Quran di sini? Mana boleh. Seolah-olah itulah kita memaksa orang lain mendengarkan bacaan kita. Ini talbisnya di situ, yakni kita merasa melakukan perbuatan yang dibenarkan oleh syarak, walha ditegah oleh syarak, tanpa kita sedari. Wirid kuat-kuat, seronok ni, tanpa kita sedari, kita fikir itu baik. Wah, sedang mengganggu ni, orang sedang solat. Kita baca Al-Quran dengan kuat, tanpa kita sedari, itu rupanya sedang mengganggu orang lain, sedang munajat dan lain sebagainya. Jadi talbisnya bukan bacaan Qurannya ya, bukan baca Al-Quran itu talbisnya, bukan wiridnya itu talbisnya. Bila ia menimbulkan wiswasa. Pertanyaannya,
Kalau baca Al-Quran yang agak dengan suara kuat mengganggu orang lain yang sedang munajat, itu pun dilarang. Bagaimana jika ada orang solat dan kita berburak sebelahnya? Agak-agak sunnah muakkadah ke atau fardu kifayah? Macam mana? Lagilah tak boleh kan? Jangan, tapi tak apa. Kalau sebab yang dalam tadi baca Quran yang kalau borak sebelahnya tu lagi mungkin fardu kifayah. Ada pula fardu kifayah, malah tak dibenarkan. Sebab itu dalam masjid sebenarnya tidak boleh ada percakapan selain zikrullah. Dalam masjid jangan ada percakapan selain zikrullah. Dan bila bercakap dengan zikrullah itu pun pastikan dengan suara yang tidak mengganggu orang lain. Saya sendiri tahulah jamaah sekalian, kadang-kadang susah juga ya hendak memahami agama yang saya diahlusi ni. Mana agak-agak yang lebih munafaat? Sebab ini kaitannya dengan talbis ya. Talbis, ingat ya, talbis iblis, tujuan iblis bukan sekadar menyesatkan manusia. Tujuannya bukan sekadar manusia ini rugi, tapi tujuan iblis supaya manusia ini, orang Islam ini tidak beruntung. Kalau beruntung pun, itulah. Sekarang cobalah, setengah masjid, walaupun tidak semua, bila hari Jumaat tu sebenarnya dah ada khutbah dah. Dah mesti ada khutbah, dah ada hari Jumaat ada khutbah tu ada. Untuk menjimat masa khutbah Jumaat hari ini, khutbah ditiadakan. Khutbah mesti ada kan? Khutbah tu dah ada, tapi kadang si khatib jemputan ke apa ini atau siapa ya, sebelum khutbah bagi tazkirah setengah jam. Saya kadang terfikir, mana yang lebih memberi keuntungan kepada jamaah? Duduk dalam masjid, iktikaf, zikir, atau kemudian sedang baca surah Al-Kahfi dihayati, atau dipaksa mendengar tazkirah yang kadang-kadang pun minta maaf, sekali lagi minta maaf, kadang penceramah yang dijebuk ini bukan ada persiapan. Main datang tu cakap, dan tuan sini, kami datang ni sebenarnya ya tak tahulah apa yang nak cakap. Jadi walau bagaimanapun ya kita ingatkanlah supaya kita takwa pada Allah lah. Pada Allah, kerana Allah bagi nikmat, manalah tahu esok mati ke. Macam orang borak. Kawan tu sedang mungkin baca Al-Quran dengan khusyuk, tiba-tiba paksa. Saya tidak tahu sebab mana agak yang lebih manfaat. Ia kalau bernas, karena setengah jam tu boleh disimpulkan poin dia. Elok jangan diganggu. Kalau saya disuruh beri pilihan, tak payah. Kan nanti orang tu pun baca khutbah juga, sampai khutbah juga. Setengah tak ada. Masa tazkirah tu panjang apa? Nampak kan? Tak apa tuan-tuan, sekali ini nanti saya sambung dalam khutbah saya. Loh, apa yang disambung dalam khutbahnya? Khutbah dah panjang, lepas itu khutbah pertama duduk. Saya ingat kalau dah habis, masuk khutbah kedua, sambungan lagi. Hampir pukul 2:15, 2:20 baru turun daripada minbar. Kemudian solat. Kemudian, ya kasihanlah orang-orang yang jamaah yang mungkin hanya berhenti sekejap untuk apa ya? Ialah mungkin singgah ke solat ke, mungkin ada kerja lain ke. Itu yang gelisah, jamaah gelisah tu. Itu pun kalau tempatnya selesa. Macam tempat kami ada yang di jalan lah, pasal tak cukup tempat. Panaslah itulah. Jadi sangat-sangat tidak bijaklah. Walha bila ikut sunnah Nabi, yutilus solat wa yuksirul khutbal jumu'iyah. Termasuk sunnah Nabi ialah memanjangkan solat dan memendekkan khutbah. Masjid mana yang khutbahnya pendek, solat panjang? Masjid Pak Abu, okey. Okey ya. Solat dengan khutbah mana lebih panjang? Khutbahnya setengah jam, solatnya 5 minit ke setengah jam? 10 minit. Solatnya 2 rakaat. 210 minit. Wih, hebat. Alhamdulillah. Tapi tengok, sepatutnya solat panjang, khutbah pendek, bukan rupanya meleret-leret. Ini betul kesilapan. Saya sendiri rasa, taklah semua, tapi sering kali begitu, diganggu.
Ada hamba Allah sedang subhanallah, sambil tunduk baca Quran, sambil buka hati perlahan. Itu sedang menghayati tu. Tiba-tiba kemudian dah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita undang. Lah. Diganggulah. Pertama, tidak ada contoh daripada Rasul. Mana ada Nabi bagi tazkirah sebelum? Tidak ada. Pada zaman sahabat tidak ada. Betul, kalau betul-betul lah ingin menghidupkan sunnah Nabi, dia masa untuk iktikaf, untuk zikrullah. Bila sudah apa pagi tadi sudah, lepas itu sekali lagi khutbah lagi tu. Jadi inilah, tak tahu mungkin sudah jadi apa ya. Ya terus terang, timbang saya sendiri saya tak pernah mau. Kalau disuruh saya mana, ada aja alasan. Ya cari orang lain lah. Sebab tidak, bagi saya tidak kurang bermanfaat. Bukan tidak boleh, mengganggu, sangat-sangat mengganggu. Sangat mengganggu. Apalagi dengan cara Tak mengganggu. no, tak, no. Tarik bapak no. Itu. Jadi adapun membaca Al-Quran itu sendiri, jamaah sekalian begini ya, jelasnya. Yang baca Al-Quran sambil kuat atau tidak itu sebenarnya begini. La haraj fil jahri bil qiraati fil masjid. Tidak salah membaca dengan kuat dalam masjid, wala ba'sa yul insal bi qiraah, dan tidak salah menguatkan dengan bacaan-bacaan yang lain. Lakin jahron la yu'dhi ahadan ma idza kana haulahu musallun aw haulahu qura, selagi tidak menimbulkan gangguan kepada orang lain yang sedang sembahyang atau yang sedang melakukan ibadah-ibadah yang lain. La tu'zihim wa la talbisu alaihim salatuhum wa qiratuhum. Caranya tidak mengganggu mereka dan tidak mentalbis mereka. Kita baca Al-Quran dengan suara yang agak yang boleh dengar, sebelah pula sedang solat. Pastilah boleh jadi tu. Boleh jadi yang lebih terganggu mesti yang sedang solat, bukan yang sedang baca Quran. Jarang yang sedang baca Al-Quran terikut-ikut orang yang solat. Biasanya yang solat pasti akan terikut-ikut. Sebab itu ketika umpamanya nak sedang rukuk kan, subhanarabbiyal azim, subhanarabbiyal azim, karena dah kawan tu baca dengan kuat, begitu, dan dia terpengaruh, tutup pula sadaqallahul azim. Kawan dia sami Allah, bukan sami Allah, sadaqal. Jaranglah orang sedang baca Quran terpengaruh oleh orang solat yang sebelahnya. Sebenarnya sebaliknya. Tidak mengapa kalau tidak menimbulkan gangguan. Yukhfadu sautahu hatta la yudhihim. Direndahkanlah suaranya supaya tidak mengganggu mereka. Amma idza kana haulahu unasun yastami'una lah. Adapun jika kita baca Al-Quran, sementara orang yang ada di sekeliling kita ini ingin mendengarkan bacaan kita, wa yantafi'una bi qiraatihi, dan mereka ingin mendapat manfaat, karena maklum kita baca sambil baca terjemahannya. Kita baca sambil terjemahannya. Fahamnya? Fala ba'sa ayarfa'a sautahu. Tak apa anda kuatkan sikit supaya mereka mendengarkannya. Jadi larangan tadi tidak mutlak. Sebab itu tadi sebutkan banyak kali. Syaratnya apabila ia timbulkan wiswasah. Tidak mengapa, bahkan boleh dikuatkan hatta yasmahum hatta yastafidu, sehingga mereka mendengarnya, sehingga mereka dapat faedah daripadanya. Idza kana la yu'dhi ahadan minal qura alladhi halu awalal musallin. Itu pun dengan syarat tidak mengganggu orang yang sedang solat. Mungkin ada seperti itu. Kita mungkin ada satu halaqah sendiri, kita baca Al-Quran, menjelaskan kandungan dia, ada 2-3 orang, 5 orang keliling sekeliling kita umpamanya. Kan biasa ya, lepas maghrib begitu, kita baca ini, tolong baca, jelaskan ini. Boleh dengan suara yang kuat. Tapi bila ada orang sedang solat, ya jangan kuatkan. Solat tu penting. Itulah maksudnya. Waqad sabda Nabi SAW, dan Nabi telah menjelaskannya. Ini tadi sudah sampaikan hadisnya, hadis yang sahih, disahihkan oleh Nasiruddin Albani. Hakadha yang bagi idza kana al-insan yaqra'u wa qurra aw musallun. Inilah adab yang seyogyanya ada bagi setiap insan muslim apabila sedang baca Al-Quran, kena mengambil kira apa yang ada di sekelilingnya.
Ada tak menimbulkan gangguan? Kalau ada, ya jangan dikuatkan, jangan kuat. Qiraatul jarah. Jadi ya, begitu kesimpulan. Jadi semuanya menyimpulkan amal qiraah bi qiraatil Quran aw isarbiyah faqad warada sunnah. Oh, tadi sudah. Itu kesimpulannya. Kemudian saya ingin sampai lagi satu. Waqad aradal Imam An-Nawawi, Imam An-Nawawi rahimahullah berkata, wa min amilatil huda. Imam Nawawi termasuk ulama mazhab Syafi'i. Yajma'u bainal amrayn, beliau menghimpunkan dua pendapat antara yang kuat dengan yang perlahan. Faqala, Imam Nawawi berfatwa, innal ikhfa'a bil qiraati afdal. Sesungguhnya membaca Al-Quran dengan suara khafi itu lebih utama, kata Imam An-Nawawi. Haitsu khafal qari' ar-riya, jika sekiranya si qari' tadi khawatir berlaku riya bila menguatkannya. Kalau rasa-rasa dengan mengeraskan suara, menguatkan suara, mendingan suara timbul riya, maka memperlahankannya dengan suara perlahan itu lebih baik. Li'anna al-amal fi aqsar wa li'anna faidatu ta'ada ila muslimin wa lana yuqadu wal jahru fi ghairi dzalik afdal. Adapun menguatkannya lebih utama jika si qari itu tidak takut ada padanya, berlaku padanya riya, apabila ia memberikan manfaat kepada orang yang ada di sekelilingnya. Itu kata Imam An-Nawawi. Jadi berdasarkan hadis ini dan ulasan, bergantunglah bila kita menguatkan, bila kita memperlahankannya. Lagi pula, membaca Al-Quran maknanya orang sedang berdialog dengan Allah. Seberapa tinggi nilai bacaan Al-Quran kita, yakni seberapa kuat kita menghayatinya. Pemarkahan Allah terhadap bacaan Quran kita tidak sama dengan sistem pemarkahan pengadil-pengadil terhadap peserta musabaqah. Ingat itu. Saya nak bagi tahu, tapi bentuk pertanyaan lah, tanpa ada suudzon. Ini betul-betul kaitan dengan talbis, kaitannya dengan hati. Bila ada musabaqah tilawatil Quran, sekarang bukan musabaqah, ujian tilawah. Ujian tilawah Quran. Musabaqah dah tak digunakan lagi. Sebab musabaqah ni maknanya pertandingan, perlombaan. Jadi takkan Quran pula dilombakan, ditandingkan. Jadi ujian aja lah. Ujian tilawah. Maknanya peserta-peserta itu semua diuji lah. Siapa yang banyak betul, banyak markah lah. Yang jadi juara Johan peringkat antarabangsa mendapat markah 96.5%. Markah dia hampir sempurna tu. Tak ada yang dapat 100, tak ada. Tak ada. 96.5%. Pertanyaan ialah, adakah agak-agak Allah menilainya juga sebanyak itu? Agak penilaian Allah juga sebanyak itu? Karena pengadil-pengadil semua ada 7 orang memberi markah 96.5%. Adakah Allah pun bagi penilaian 90 agak-agak? Tidak kan? Belum tentu kan? Kalaulah penilaian Allah tu berdasarkan penilaian manusia, kasihanlah nanti. Mak saya tak pernah dapat markah lah, sebab napeh pendek, taronum tak ada. Kan yang dinilai oleh pengadil apa ya? Makhraj, tajwidnya kan. Lagi apa ya? Taronum dia, suara dia. Ni yang dinilai. Habis kita yang suara yang napeh pendek, berapa markahnya kalau ikut tilawah ujian aja? Orang seperti kalau ikut tilawah. Dahlah, napeh pendek, makhraj. Tak betul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lebih betul alhamdulillahi rabbil alamin.
Lagilah markahnya dah. Tengok, Allah akhirnya yang dilihat Allah bukan itu, bukan taronumnya, bukan suaranya, bukan lagunya, bukan makhrajnya semata-mata, tapi mesti ada yang lebih daripada itu. Sejauh mana ia merasakan sedang berdialog dengan Allah yang dibaca firman-Nya itu. Itu yang dinilai. Kalau itu apakah tidak boleh kita umpamanya melakukan atau bertajwid? Siapa kata tak boleh? Itu wajib. Itu baik, itu menepati syarak. Sebab begini ya mas sekalian, kan saya pernah kata dahulu gini, al-amal, al-amalu, ini namanya ada husnul a'mal, ini adalah husnul ahwal, ya. Ini namanya soleh, soleh. Ini namanya kholis. Ini namanya ittiba'ur rasul. Ini yakni lillah. Amalan yang diterima oleh Allah ni syaratnya dua. Amal. Satu mesti husnul a'mal. Husnul a'mal maknanya amal itu sendiri mesti baik. Baik atau tidaknya amalan ditentukan oleh dia ittiba'ur rasul atau tidak, tepat syariat atau tidak, ada suruhan atau tidak. Itulah, itu dah jelas semua. Dah jelas. Bila ada suruhan dan dilakukan sesuai dengan suruhan, dengan arahan, amal itu dipanggil soleh. Amal itu namanya husnul a'mal. Tapi bila dah husnul a'mal, belum cukup untuk memulihkan amal itu diterima. Kena ada lagi satu, husnul ahwal. Husnul ahwal yakni baik keadaan yang melakukan amalan tu, hati maksudnya. Husnul ahmal kaitannya dengan baiknya hati. Baiknya hati berkaitan dengan khalis, ikhlas lillahi ta'ala. Itu husnul ahwal. Bila amalan itu dilakukan ikhlas karena Allah, dengan hati yang bersih semata karena Allah, ada husnul ahwal. Amalan itu pula dah dilakukan, dah menepati kehendak syarak, ada perintah daripada syarak, maka ia husnul a'mal. Sekarang orang yang saya kata tadi, bila kita baca Al-Quran dengan betul, tajwidnya betul, makhrajnya betul, kan, dengan suara yang subhanallah, orang pun boleh terpesona, terpukau, terpaku, terkesima mendengarnya. Amalan itu tema yang mana ni? Husnul amal atau husnul awal? Bacaan yang ia mendapat markah 97% tadi. Husnul a'mal. Memang disuruh. Tetapi ingat, Allah menilainya, mengakuinya bukan sekadar itu. Ada husnul awal, bagaimana melakukannya. Lillah atau tidak. Khalis atau tidak. Kalau dia khalis kerana Allah, Masya Allah, amalnya cemerlang, soleh dan khalis. Tapi kalau ini dapat 97% pun, sekalipun sana kosong, tolak. Tolak. Jadi kena kedua-duanya. Allah menilainya di sana. Sebab itu, jika di sini boleh menimbulkan riak, kalau saya laungkan dengan kuat, saya riak ni. Ya, jangan laungkan dengan kuat supaya sana jadi betul. Ada satu kaidah. Ya. Tapi kalau niat tu tak ikhlas. Ya. Katakan pamannya niat dia ialah nak jadi juara. Ya. Tapi ada hati nak membacakan. Seseorang yang berbahasa tu yang niat dia tak ikhlas. Dia terus masuk. Tolak habis. Ya. Jadi saya kata saya pergi membaca supaya Ya. kalau niat dia hanya nak menang. Betul. Macam mana? Betul. Itu yang saya nak sampaikan. Ya, sampaikan begini. Ini hadis kesimpulannya.
Kesimpulannya, betulkan yang masih salah, jangan korbankan yang dah betul. Ini kaidah ya. Ini kesimpulan sebelum saya jelaskan. Betulkan yang masih salah, jangan korbankan yang sudah betul. Okey, dalam amalan tadi ada dua ya. Satu husnul amal, yang kedua mesti ada husnul ahwal. Husnul amal ni luaran. Betul, bagus semua dah. Markah bagus, makan. Yang sana kaitan dengan ni niat hati. Baik, saya bagi satu contoh yang mudah. Ada kematian. Dan satu di antara perintah agama, anjuran agama, bila berlaku kematian di kalangan semua orang Islam, kita digalakkan, disuruh, diperintah oleh agama untuk pergi ta'ziah. Ziarah ke tak ziarah? Ziarah. Oh, ziarah juga. Oh, ziarah. Melawat. Oh, melawat. Ziarah. Kalau pergi zoo tu melawat ke ziarah? Pergi zoo. Zoo ziarah. Oh, melawat. Takkan sama dengan nak pergi melawat zoo, nak melawat, lepas itu nak melawat orang mati. Pergi takziah. Itu perintah agama. Itu confirm, itu hadisnya banyak. Artinya bila kita buat, orang tu buat, maknanya husnul amal. Ya, perintah ada, tak menyalahi syariat. Tapi dalam hati kita, ya mungkin karena satu dua hal yang tak berkenan ke apa selama ini hubungannya dengan si mati atau dengan apa, sebenarnya seberat sangat. Dalam hati sebenarnya bukan sedih sangat dia mati. Bukan, dalam hati kecil itu ada orang kata inna lillah, dalam hati alhamdulillah. Maknanya memang ada masalah kan. Dalam hati sebenarnya bukan sedih sangat dia mati, bahkan masih sekurang-kurangnya selama ini pun menyusahkan. Jadi saya pergi ke tidak. Kalau pergi sebenarnya hati ini rasa nyampah. Tapi kalau tak pergi takziah, apa kata orang? Ini nih, hati ini berperang nih. Kalau tak pergi, apa orang kata? Tuhan, you kena pergi juga, sekurang nampakkan batang hidung kamu. Sekurang nampak batang hidung. Sebab kalau awak tak pergi takziah, apa kata orang? Tapi hati itu sebenarnya hati tapi jangan tak pergi, kena pergi. Apa kata orang? Okey, perginya itu perbuatan yang baik atau tidak? Pergi takziah, itu namanya husnul amal. Tapi karena perginya, niatnya, kalau tak pergi apa kata orang? Itu mana? Husnul ahwal atau tidak? Tak kan? Tidak husnul amal kan? Betul. Orang takziah yang sebegitu sia-sia. Itu betul. Sekarang macam mana nak menyelesaikannya? Ada mungkin orang bagi nasihat, ya begini je lah, rasa-rasa bila awak tak ikhlas, jangan buat. Awak nak sedekah, ya nak sedekah, tapi rasa-rasa beralah. Kalau tak ikhlas, jangan sedekah. Rasa-rasa kan, awak nak qiyamul lail malam ini, ya nak, tapi rasa-rasa macam qiyamul lail macam ikut kawan. Jangan qiyamul lail. Kalaulah formula ini yang kita guna sampai kiamat, kita takkan buat. Sebab nak tunggu ikhlas. Hingga kucing bertanduk, nampaknya tak ini kan. Habis macam mana penyelesaiannya? Itu saya kata tadi. Betulkan yang belum betul, yang masih salah. Mana yang masih salah bila kita pergi dan tak ikhlas tadi? Kan hati ya ikhlas kan? Kan itu yang perlu dibetulkan. Jangan dikorbankan yang dah betul. Yang dikorbankan yang betul maknanya tak jadi pergi. Benda itu betul. Pergi takziah tu benda yang betul. Kenapa kita tinggalkan? Jadi cara membetulkan keadaan, betulkan yang belum betul, bukan mengorbankan yang dah betul. Gigi anda sakit sebelah kiri.
pergi dentist dan perlu dicabut. Jamaah suruh dentist cabut sebelah kiri kan sebelah kanan. Tampal yang kiri yang sakit tu, bukan dengan cara mencabut sebelah kanan. Kalau cabut sebelah kanan, ada orang yang dah membiasakan berderma. Dermanya banyak karena mampu. Suatu saat dia ingin berderma juga dengan kadar yang seperti biasa ia beri. Tapi tah macam mana keadaan waktu itu tidak sesenang tempoh hari. Jadi rasa berat jugalah. Saya teringin juga, tapi rasanya sekarang ni macam berat. Nah, macam mana caranya? Kawan, ya kalau berat sangat, kalau tak takut tak ikhlas banyak, buatlah sikit. Kalau takut tak ikhlas, bila banyak tak ikhlas, buat sikit. Sikit ikhlas lebih baik daripada banyak tak ikhlas. Biasanya ini petua dia. Petua ke fatwa tak tahulah namanya. Sepintas selalu betul. Sepintas selalu betul. Sikit ikhlas lebih baik daripada banyak tak ikhlas. Sebab itu bila awak nak bagi banyak tak ikhlas, rasa kurang ikhlas, kurangi. Akhirnya kita pun kurangi. Jadi ikhlas. Lain kali kita nak bagi yang kurang itu pun rasa-rasa macam tak ikhlas. Kawan kata, elok awak kurangi lagi. Ini sebenarnya sudah talbis. Cara penyelesaian bukan begitu. Budaya kita, kebiasaan kita yang dah mampu beri banyak, itu namanya husnul a'mal. Itu sudah betul, jangan diusik. Teruskan, jangan diusik. Itu sudah betul, jangan dikorbankan. Jangan dikurangi seboleh-bolehnya. Habis mana yang perlu dibetulkan? Yang belum betul lah. Yang belum betul kan hanya hatinya. Kenapa tidak ikhlas tiba-tiba? Kenapa tiba-tiba ingin pujian? Kenapa? InsyaAllah dengan pemahaman, dengan tawakal, dengan berdoa, lama jadi ikhlas lah. Itulah maksud saya. Betulkan yang belum betul, jangan dikorbankan yang dah betul. Bila tidak, ya contoh tadi, dapat markah 99%. Wah, hebat tu. Hebat sungguh. Sebab bila orang seperti kita kalau ikut pertandingan pun mungkin markah dia 7.3%. Sebab itu tadi bacanya tak fasih kan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya, macam mana nak dapat markah? Teruskan. Yang pandai yang dapat itu. Habis rasa-rasa memanglah dalam hati ni ada rasa bangga juga. Memang ada sekarang rasa maknanya ini, ya itu maknanya ada bunga-bunga riak lah. Habis macam mana? Adakah ini bermakna tempoh lain tahun saya tak perlu ikut? Ini lagi. Jangan. Teruskan yang ini yang baik. Ini baik, jangan diubah-ubah. Teruskan, kekalkan. Betulkan yang belum baik. Yang belum baik hatinya ikhlaskan. Sebab jemaah sekalian, menurut satu pendapat, bila kita lama jadi ikhlas, memang mula-mula berat kan? Lama-lama jadi ikhlas. Amalan-amalan dahulu yang nampak belum ikhlas tu, Allah Subhanahu wa ta'ala terima, memberi manfaat. Tapi kalau kita hentikan sini nak tunggu ikhlas, setiap nak beramal menunggu ikhlas dahulu, hingga kucing bertanduk tak akan beramal. Memang betul amalan yang tidak ikhlas tidak diterima, itu sahih. Amalan sedikit ikhlas lebih baik daripada banyak tak ikhlas, sahih. Tapi bila kita nak pastikan diri ni ikhlas, hanya bila dengan cara buat amal yang sedikit, jadi lama-lama setan pun, yang sikit tu pun lain kali setan kata, banyak tu awak rasa berat kan? Memang berat, kalau itu awak kurangi. Ya lama-lama. Itulah cara dia. Jadi ada cara dia. Macam mana untuk kan? Kena faham sebenarnya mana diri saya ni yang belum betul ni. Tengok yang aku buat ni semua betul dah, ikut Nabi, ikut syariat, ada dalil, ada. Bila dah betul, kenapa kita nak betulkan? Jangan betulkan yang belum betul. Jangan dikorbankan yang dah betul. Tu dalam beramal sebab ada dua ini. Yang belum betul, yakni yang salah, yang belah sana, yang khalis, yang lillah tu yang belum betul. Yang sini sudah betul, jangan usik-usik lah, kalau perlu ditingkatkan.
Tapi kadang cari jalan shortcut, ikut bisikan iblis. Iblis tak kata begitu. Awak tak ikhlas kan? Tak ikhlas. Ayo, tak ikhlas. Kalau itu kurangi. Makin lama kurang. Kenapa sekarang dah jarang-jarang tarawih? Saya nak tarawih tapi takut tak ikhlas. Itu saya lebih baik tak tarawih. Macam mana orang ni? Hari tu awak rajin jadi ketua tadarus lepas Isyak. Kenapa awak hilang? Saya nak juga tadarus tapi hati ni payah nak ikhlas. Itu sekarang saya tak tadarus. Itu dah ada tipu daya iblis tu. Sikit lama-lama. Sebab orang seperti ini, kita ini memang ikhlasnya datang kemudian, bukan datang dahulu kan. Nak beramal jangan mudah kerana madak ikhlas dahulu. Tak. Ikhlas ini mengalami proses yang panjang mungkin. Kena latih. Walaupun saya kata tadi tidak salah, 100% betul lah statement mengatakan amalan yang tak ikhlas ditolak. Betul, 100% saya setuju. Amalan sedikit ikhlas lebih baik daripada banyak tak ikhlas. Betul, siapa kata salah. Tapi bukan itu masalahnya. Masalahnya bila menghadapi seperti ini, mana ya, nak pergi ke tidak. Kalau pergi sebenarnya tak ikhlas ni, sebab memang hati ni bengkak. Tapi kalau tak pergi, apa kata orang? Pergi itu dah betul dah. Husnul amal, agama suruh dah. Agama suruh. Faham ya maksudnya? Jadi jangan sampai terkena tipu daya iblis. Tipu daya iblis sangat halus sekali. Sedang beramal ibadah pun iblis masih masuk. Bolehlah masuk, boleh mencelah-celah. Wal'iyadzubillah, tungdubillah. Jadi kena rajin berusaha dan memohon pada Allah yang pasti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Gitu aja lah. Tak tahu doa yang panjang-panjang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu aja lah. Doa yang paling bagus, mudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rasa-rasa ada waswasah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Solat kadang-kadang waswasah ini tak ada. Ya, baca ta'awudz, mentui sebelah kiri. Lepas itu mentui ke apa namanya? Mentui sebelah kiri. Baca ta'awudz 3 kali, lepas itu mentui sebelah kiri 3 kali. InsyaAllah iblis. Begitulah. Bukan meludah, kalau meludah nanti basah sebelah. Dan bukan meniup nanti terbang. Antara tiup dan ludah, namanya mentui. Faham ya? Itu tambahan saya tentang talbis terhadap qiraah. Jadi sebetulnya bukan dilarang secara mutlak. Larangan itu bila ia menimbulkan wiswasah, dan sering kali menimbulkan wiswasah. Sebab yang prinsip, yang asas, yang dasar ibadah yang kita disuruh kuatkan dalam agama ni azan. Selebihnya kalau rasa mengganggu, ya sudah, jangan buat. Ini pun saya kata ni, bila suara ini mengganggu atau lepas ada speaker luar, ya kita tak boleh. Tak boleh mentang, ya sekurangnya biar orang tu dengar dan nanti tertarik. Bukan begitu cara dia. Mereka terganggu, mereka di bawah tu sedang minum. Di bawah sedang minum, kemudian kita cerita arak di sini. Speaker kerupu ke situ macam mana? Ya, Islam tidak suruh begitulah. Cara itu tidak syar'i, begitulah maksud saya. Cara tidak syar'i, walaupun tujuan kita bagus. Tujuan baik, tapi cara mungkin tidak ikut syarak. Ya, jadi akhirnya Islam menjadi sesuatu yang malah dijauhi oleh orang. Wallahu alam. Itu saja yang saya sampaikan. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.